Ya, dan kita kembali lagi dan kita telah pun tiba di segmen yang kami janjikan pada audiens, segmen Bisai Tahto. Dan hari ini alhamdulillah ada penonton di studio, bukan hanya saya dan Atul saya, tapi yang datang juga ke Rampai Pagi, di studio Rampai Pagi untuk memeriahkan lagi edisi Rampai Pagi hari ini ialah Yang Mulia Meja Besar Rusli bin Bujang, merupakan seorang kaunselor profesional yang cukup terkenal juga di Rampai Pagi. Memang mempunyai peminat beliau tersendiri segmen Bisai Tahto ni adalah alhamdulillah. Ya. Jadi topik kita pada hari ini refleksi 2022. Jadi kalau kita ni kan cakap panjang lebar mengenai refleksi ini mungkin indah habis. Betul. Tapi apakah antara penyelesaian ataupun penjelasan yang akan dibawakan bersama tetamu undangan kita pada hari ini ya? Betul. Kita terus sapa beliau Yang Mulia Meja Besar Rusli bin Bujang. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dini atau apa kabar? Ya. Alhamdulillah. Kita apa khabar tuan? Alhamdulillah bagus. Alhamdulillah. Jadi hari ini tuan, kami daripada Rampai Pagi mengucapkan seperti biasa terima kasih kerana datang ke Rampai Pagi, menyerikan lagi Rampai Pagi hari ini, khususnya buat peminat setia penonton setia Rampai Pagi ya. Jadi hari ini topik yang kita bincangkan refleksi tahun 2022. Hari ini 27 Disember tahun 2022. Sedikit masa lagi, dalam beberapa hari, 4 hari rasanya kita akan melangkah ke tahun 2023 dan meninggalkan segala peristiwa silam kita ni di tahun 2022. Jadi sebagai mukadimahnya tuan, mungkin boleh memberikan kesempatan kepada kita memberikan sedikit mukadimah mengenai dengan pemilihan topik kita ni hari ini, refleksi 2022. Silakan. Alhamdulillah, terima kasih Dini. Nanim kali insyaAllah segmen yang terakhir untuk tahun 2022 inilah. Dan saya ingin betul mengupas sedikit, mungkin memberikan refleksi lah apa pengajaran apa yang sudah saya kongsikan selama 1 tahun inilah. Dan secara kebetulan juga tahun 22 ni saya masuk di Rampai Pagi ni sebanyak 22 kali juga. 22 kali ya. 22 kali sebab ya 92 kali, tapi ada 2 kali yang dapat. Kemudian ada lagi, selain itu ada lagi satu tarikh yang sangat menarik juga. Saya masih ingat pada 22 bulan 2 22. Pada masa itu saya menyampaikan katalis jiwa. Ya, jadi itu tarikh yang cuma berlaku 2000 tahun sekali lah. Tapi tidak akan berulang lagi. Itu dalam konteks psikologi dipanggilnya apophoria. Kadang kata ini cuba mencari meaningful connection, apa kaitan yang maknanya dalam kehidupan kita ini terhadap perkara yang mungkin ada berkaitan langsung atau secara semula jadi psikologi manusia. Jadi sepanjang tahun 22 ni itulah sesuai dengan kapasiti saya, sesuai dengan bidang kemahiran yang saya ada tu, saya berkongsi isu-isu semasa yang berkaitan dengan isu-isu semasa. Nah, tapi cuma bezanya saya melihat daripada perspektif psikospiritual. Psikospiritual itu maksudnya daripada gabungan kedua itulah, daripada aspek psikologi. Psikologi ini secara umumnya ia mengkaji tingkah laku manusia, dan spiritual itu adalah aspek kerohanian. Sebab saya melihat, saya belajar psikologi, counseling apa ni sudah berpuluh tahun lah. Tapi sudah di peringkat sekarang ini setelah melalui banyak pengalaman, saya melihat betul sudah masanya bukan semua di sana, bahkan banyak lagi pengetahuan-pengetahuan, ilmu pengetahuan kebijaksanaan yang lebih sempurna sebenarnya boleh kita rujuk kepada agama kita ni. Itu yang saya melihat kepada aspek psikospiritual itu. Kalau dulu zaman-zaman awal kemerdekaan itu kita ni cuba decolonization knowledge untuk mendekolonialisasi ilmu pengetahuan. Dalam bidang ini pun sama juga, sebab banyak pengetahuan yang kita pelajari itu bersumber daripada barat. Dalam bidang manajemen saja 60% buku yang kita dibaca itu bersumber daripada barat. Padahal dalam agama kita cukup banyak hal-hal itu. Jadi itulah dalam segmen Bisai Tahto ini saya menghimbau lah di saya sendiri, masyarakat kita ni itu untuk pertama balik semula kepada khazanah keilmuan yang kita ni ada, apa peradaban yang kita ni ada di Brunei ini. Kemudian dalam masa yang sama, itu dah yang penting sesuai dengan konsep negara tadi, mulai Islam beraja dan juga sebagai negara zikir, tadi melihat semua itu berujung pangkal pada agama katanya itu. Sebab Allah Ta'ala itu dalam Quran dan Sunnah apa itu sebenarnya semua sudah komplit, tinggal lagi kata ini memaknai semua itu. Jadi inilah yang secara 2 kali seminggu itu saya kongsikan sepanjang tahun 22 itulah.
macam-macam tajuk lah saya kupas, tapi dah lari daripada konsep ini tadi aspek psikospiritual itu tadi lah. Dalam masa yang sama sepanjang 2022 ni juga kita ni menyaksikan awal-awal tu kita ni macam kopi saja, kopi daripada tahun 20, 22 COVID awal tu lah. So, alhamdulillah kita dikejutkan lagi Omicron dengan monkeypox apa. So itu anulah, kemudian ada peperangan dan di luar negeri, syukur alhamdulillah kita dia dah berlaku apa-apa. Kemudian dalam masa yang sama anulah baru-baru ini pun tadi dikejutkan juga mangkatnya pemimpin salah Queen Queen itu. So dan di hujungnya itu ada World Cup. Okay. So ini antara perkara-perkara yang cukup besarlah sepanjang 22. Cuma sebagai ahli profesional kesihatan mental, sebagai ahli sains sosial, saya lebih melihat kepada apa yang berlaku secara dalaman, khususnya daripada aspek 4 aspek lah saya ingin melihat, aspek tingkah laku kita ni manusia ni, aspek pemikiran kita ni, aspek perasaan dan aspek pergaulan. Jadi inilah 4 aspek tadi di kalangan ahli psikologi, ahli sains sosial yang melihat semua permasalahan manusia ni dah lari berpunca daripada semua keempat-empat tadi. Cuma tentu sebagai tambahannya saya tadi itu selalunya saya akan membawakan lagi pada satu aspek lain, itu aspek spiritual, aspek kerohanian. So ini yang di pihak barat jarang sekali yang menyentuh aspek hadis, sebab ia satu bidang yang sangat sukar untuk dibuktikan secara empirikal, secara saintifik. Misalnya iman, siapa boleh membuktikan ini iman saya mengatakan iman saya 90%. Macam mana saya membuktikan melalui kajian-kajian empirikal? Itu satu hal yang mustahil untuk dibuktikan. Jadi sehingga aspek spiritual ini agak diketepikan, tapi sebenarnya mainkan peranan yang cukup besar. Ada satu kajian yang pernah saya highlight juga dalam tahun ini tentang, saya tetap cakap tentang kalbu, dan saya melihat pada perspektif baratnya itu intelligence of the heart, kecerdasan hati nurani ataupun kalbu kita itu. Dan aditah yang ingin adalah saya benar-benar mudah-mudahan ada peluang akan datang itu terus berkongsilah aspek-aspek cuaca inilah. Jadi apa tu sebagai sesuai dengan saya tadi kapasiti saya itu, saya ingin memberikan kepada pendengar kita ni, audiens di rumah dan di mana juga, untuk melihat aspek kehidupan ini, sehingga mudah-mudahan dengan kupasan cuaca ini dan dikaitkan dengan kajian-kajian semasa, mudah-mudahan ini akan memberikan satu panduan, garis panduan yang bermakna, yang boleh dan ia adalah evidence based berdasarkan kajian-kajian. Jadi itulah yang saya kongsikan sepanjang 22 itu. Syukur alhamdulillah, mudah-mudahan ya ada kebaikannya lah pada para pendengar kita tadi lah. Kalau tadi Tuan menyentuhnya mengenai dengan tingkah laku, pikiran, perasaan, pergaulan dan spiritual ya. Dan dalam refleksi 2022 ini, jadi apakah antara ujian, cabaran yang dihadapi, dan adakah penyorang tadi ianya di sebaliknya semua tu membawa pelbagai harapan ataupun macam mana? Okey, so ini satu hal yang sangat penting sebab kalau saya sebagai kaunselor, sebagai psikologi ini, saya memberikan jawapan itu yang sukar tu. Sebab tu ini pun antara kesilapan kita ni lah, bila kita ni cuba mendengar betul, bila kita ni cuba memberikan jawapan itu yang kadang-kadang ya kadang-kadang menyempitkan ataupun menghalang orang tadi berfikir. Saya sempat mendengar tadilah sebelum ke sini ada perbualan-perbualan awal atau bercakap tentang impian, so macam mana, kalau tadi tanya kepada saya tiba-tiba memberikan jawapan. Itu jawapan itu kadang-kadang ya mungkin tidak bersesuaian atau mungkin bila saya memberikan jawapan itu ia menyempitkan pikiran itu. Tapi bila kita kembalikan kepada orang yang bertanya pada dia, itu akan memberikan membukakan lebih banyak jawapan-jawapan. Jadi saya di sini bukan untuk memberikan jawapan terhadap ujian, cabaran tapi lebih kepada untuk memberikan satu celik akal, insight. Okay? Saya membuka celik akal. Mengapa manusia ni macam ni? Kenapa yang punya ada impian yang sudah tercapai? Mungkin ada sesuatu yang ingin dikongsikannya. Jadi peranan kita ni itu ibu bapa untuk mendengar ke dia, untuknya menjadi pendengar setia dan biarkan ia, berikan ia ruang, peluang untuknya berkongsi apa tu. Jadi balik semula tentang cabaran memang banyak ujian, cabaran yang kita dihadapi secara global. Saya melihat secara global saja yang termasuk memberikan impak juga kepada kita kan salam itu, termasuk perubahan cuaca, inflasi, segala harga barang meningkat, pengangguran dan sebagainya lagi lah. Cuma itu di balik semulanya saya tadi di balik semua itu ada satu harapan. Macam update COVID ini selama 3 tahun ini, jangan heran kalau katanya ada berasa nanti
tadi berasa macam kenapa tu macam ni ya. Ini adalah mungkin adalah salah satu kesan psikologikal daripada COVID. Yang kita lalui selama 3 tahun itu. So tapi itu apa yang lebih penting di sana bahawa kata ni umat manusia ni berjaya mengharungi semua tu dan dapat melalui kehidupan kita walaupun dalam suasana normal baharu tapi kita mampu. Katanya ada psychological resilience dan daya tahan psikologikal yang buatkan kita ni itu dapat menjalani kehidupan yang berbanding dengan ada binatang dinosaur raksasa yang besar apa tu mati pupus disebabkan tidak dapat beradaptasi. Tapi ini satu bukti yang sangat besar bahawa kata Indonesia ini punya harapan tadi akan insyaallah akan terus dapat beradaptasi dan meneruskan kehidupan ini cabaran ini dengan sesuai dengan perubahan-perubahan semasa itu. So ini jadi itulah dalam segmen ini saya cuba memberikan satu practical ideas idea praktikal cuma untuk untuk kita ini terus berkembang, terus dapat melalui ujian cabaran dan sebagainya lah. Dan apa yang paling ketara di sana adalah kalau saya di sebalik semua ujian, sebalik cabaran tadi rupanya kita ini semua ini masih ada harapan. Dengan harapan ini insyaallah yang insyaallah akan dapat kita ini dapat lebih berjaya dalam kehidupan kita ini. Saya pernah membagi analoginya saya kehidupan kita ini termasuk dalam perhubungan kita ini ada 4 perkara yang mungkin bulihan saya tentang cinta, kesetiaan, tentang kejujuran. So aspek-aspek ini dalam perhubungan yang mungkin boleh padam. Cintanya mungkin padam ataupun pudar, kejujurannya mungkin menghilang, kesetiaannya pun mungkin berkurangan. Tapi dengan ada harapan ini, itu harapan itu ibaratkan yang lilin harapan ini insyaallah akan memalkan lilin-lilin yang lain tadi, lilin kejujuran, lilin kasih sayang, lilin kesetiaan ini tadi. Jadi harapan itu ini yang mesti kita pegang. Macam pun juga sebagai manusia, sebagai umat Islam ini kita perlu menaruh harapan. Pada segi lain, pada aspek kerohaniannya, kata ni dia juga boleh atau sebagaimana tadi dalam pun ada juga diselitkan sedikit sana tentang khutbah Fatullah tadi manusia ni dia juga boleh kita ni lalai bahawa ini di dunia ni adalah ada yang skrip kehidupan saya sebelum ni saya ini sementara semua ni kita ni boleh lalai bahawa akan ada kehidupan yang lebih kekal abadi dan kata ni manusia ni adalah asalnya daripada makhluk syurga kata ni mudah-mudahan tadi akan kembali semua dan untuk itu kata ni perlu bersedialah untuk ke sana. Jadi itu harapan kata ni dan itu bezanya aspek psikologi barat, aspek ilmu pengetahuan daripada ni ya terhenti singan di dunia ini saja. Sedangkan bila kata ni melihat pada kata ni mengorientasikan kehidupan tadi itu ke akhirat atau ada jauh lebih panjang long run yang luar biasa. So itulah harapan kata ni itu. Artinya di sebalik semua segala ujian cabaran yang kita dihadapi ini harapan kita ini untuk jangan hilang dan insyaallah kita ini semaya dengan untuk mengharapkan kehidupan abadi di akhirat insyaallah. Alhamdulillah. Saya sebenarnya cukup tertarik sekali apabila Tuan mengongsikan tadi dari segi analoginya harapan itu boleh dikategorikan juga boleh dilihatkan dari segi contohnya saja sebagai cahaya yang memberi cahaya kepada kegelapan. Jadi kalau tadi boleh berbalik semula kepada apa yang terbincangkan tadi itu ada mengongsikan mengenai dengan celik akal ataupun insights. Lepas tu ada dikaitkan juga dengan topik hari ini dari segi perspektif psycho-spiritual. Jadi soalan yang ingin diajukan kepada pihak Tuan sebagai pengamal kaunseling dan psikologi berperspektif Islam, kalau dapat dikongsikan di antara mungkin ada perkongsian dari segi daripada hasil kajian ataupun celik akal sepanjang yang rasanya cukup signifikan sepanjang tahun 2022 khususnya dari segi sains tentang kesihatan kesejahteraan hidup yang boleh dikongsikan barangkali Tuan kepada penonton hari ini. Silakan. Okey, terima kasih Anita. Saya bila saya masuk ke dalam segmen kesihatan ini lepas tu saya akan membuat adalah kerja rumah sendiri dan alhamdulillah sepanjang tahun itu saya ingat ini nota-nota saya cuma ada sepanjang ada 4 kali of this nota tu. Jadi saya tu membaca banyak jurnal, banyak kajian, mendengar
TED Talk, bukan TikTok, TED TED, TED Talk. Mendengar itu. So sayang saya mendapati ada tuh pakar-pakar besar, tadi tinggal mendengar saja 15 minit saja untuk mendengar itu. So banyak. Dan daripada saya paling semua sebagai kaunselor profesional tadi, ada beberapa hal yang saya melihat sangat signifikan, tapi sebenarnya sudah ada dalam agama kita tadi. Ada satu kajian yang ini adalah kajian-kajian. Saya ngambil beberapa kajian yang dibuat yang sepanjang 2022 ni. Tahun 22. Yang pertama tu kita ni menghargai pengalaman. Maksudnya itu apapun apa yang kita ni lalui itu, kita ni mengambil makna di sana bah. Artinya kita tu tadi memaknai apa jua pengalaman yang kita ni lalui itu daripada sambil lewat saja. Itu dia akan beri kesan. Tapi bila kata COVID ni dan dapat katanya kan memaknai COVID baru tak kita terasa betapa pentingnya interaksi itu tadi. Selalu saya highlight di sini, saya happy hormone, ada 4 happy hormone, endorphin, oksitosin, serotonin, apa tujuh saya. So baru tadi rupanya interaksi itu tidak akan happy hormone itu tidak akan terhasil kecuali melalui interaksi macam ni. Jadi itu kita ni memaknai COVID itu. Nah, siapa mengikut kajian yang pada tahun ini 22 ni, siapa yang memaknai ni kehidupan itu, insya-Allah hidupnya itu akan menjadi lebih bermakna daripada katanya COVID tidak apa-apa ni. Jadi tapi ternyata memaknai itu termasuk juga kita ni mensyukuri sebenarnya, mensyukuri apa yang kita ni ada. Bahagia itu rupanya bukannya mendapatkan apa yang kita inginkan, tetapi mensyukuri apa yang kita ni ada. Itu kebahagiaan sebenarnya. Nah, bila jadi psikospiritual itu adalah kaji Nabi Barat yang mengkaji secara buat eksperimen. Tapi dalam agama kata ini sudah ada awal betapa pentingnya untuk kita bersyukur. La in syakartum la azidannakum. Kalau kami bersyukurnya, akan bersyukur akan kami tambah. Itu yang maksudnya itu aspek psikospiritual tadi saya katakan itu. Ada lagi kajian yang kedua juga dibuat pada tahun 22 ni ini tentang personality. Adakah personality kita ni selepas COVID ni 3 tahun daripada 2019, 20, 21 apa tu personality manusia ni ada menunjukkan perubahannya. So ada kajian. Ini pun bagi saya sebagai ahli profesional, kaunselor profesional, saya melihat sangat penting. Sebab saya buat salah satu ujian yang saya gunakan dalam bila saya buat sesi counselling adalah NEO-FFI namanya, Net Factor Inventory. Saya melihat manusia itu daripada Ocean, dia punya personality, OCA dan itu daripada kajian ini mendapati ternyata personality manusia itu memang ada berubah. Maksudnya itu ada 4 aspek perubahan yang ditunjukkannya dia. Yang pertama tu kita ini somehow indah berapa lagi suka untuk bergaul tu bang. 3 tahun ini pasal kata dia tu macam jarak ataupun disebabkan oleh penjarakan sosial apa ni. So memberikan kesan pada kita ni. Yang kedua tu dari segi openness kita ni macam ada berapa lagi. Semua akan melihat adanya segala maklumat ni lah. So kata ni menjadi lebih somehow tertutup. Ijab kata ni yang kata ni membaca orang takut salah. Dan yang ketiga tu dari segi kindness kebaikan itu pun agak berkurangan. Sebab tolong kita ni ada orang berlaku kematian, ada sakit penyakit kan ataupun berkurangan. Dan yang keempat itu motivasi kita untuk orang itu berkurangan. Juga dia adalah ternyata selama COVID itu kita ni personality kita ni pun berubah rupanya, agak menurun sebenarnya. Tapi tentu yang penting dari segi kajian dan juga mendapati artinya kalau kita ini berubah dalam masa 3 tahun itu dalam masa kepada yang negatif, tapi sebenarnya sebagai manusia kita ini juga mempunyai potensi untuk berubah kepada yang lebih baik lagi. Dan itu yang berlaku sekarang ini. Dan kita ini sudah bangkit daripada kepayahan yang kita ini selama 3 tahun ini. Dan alhamdulillah kita ini macam lebih kuat, insyaAllah akan lebih bersedia untuk menghadapi cabaran-cabaran seumpamanya. Itu yang dikatakan oleh Bill Gates lah. Dan dalam Elon Musk pun dia bila mengambil Twitter tu dia ambil alihnya pada tahun ini juga. Jangan menghalang anuannya. Tapi itu maksudnya tu kita ini seperti lebih bersedia untuk apapun pandemik akan kita di kehadapan ini. Okay? So itu dua daripada kemudian saya kongsikan satu lagi yang juga saya dapati sangat menarik juga. Balik juga semula ini pun kajian 2022 tentang pengalaman manusia ni Pak. Okay? Kalau secara umumnya lah bila kita tanya itu akan mengelak lah, mengelak sesuatu keadaan yang tidak kita diinginkan, avoid. Mengelak lah. Tapi ternyata ni ia ada kaitan dengan perasaan indah selesa ni Pak. Indah selesa.
daripada kata ni masuk ke dalam keadaan dia menyebabkan kata dia selesai tu, kata dia akan mengelak keadaan itu. So ini ada satu kajian juga yang pada tahun ini juga dibuat di kalangan 2000 orang untuk melihat antara orang yang mengelak dengan orang yang sengaja mengharungi kehidupan itu. Dan ternyata kajian yang mendapati bahawa orang yang sengaja, bukan sengajalah, bersedia untuk mengharungi apa juga cabaran-cabaran ujian apa tadi. Dan orang ini ternyata menerima segala ujian itu, diambilnya saja dengan baik, dan ternyata orang ini akan mempunyai, insyaAllah akan lebih dapat mencapai matlamat dalam hidupnya tu. So ini anak sudah kata diketahui kan orang, sebab tu tak Allah Taala dalam ini bahawanya ketanya ini semua ni adalah ujian, hidupan ini adalah ujian banyak. Ahasiban nasu ayyutswaku wa hum la yuftanun. Itu artinya apakah kamu menyangka kamu sudah beriman sedangkan kamu belum diuji. So dalam agama sama saja sudah awal begitu bahwa kata ini akan diuji untuk meningkatkan keimanan kita. Dan kajian ini mendapati bahwa orang yang melalui ujian itu ia insyaallah akan dapat melalui kehidupannya dengan lebih baik, dan ia akan insyaallah akan dapat mencapai matlamat dalam kehidupannya itu. So ini adalah beberapa kajian-kajian. Sebenarnya banyak lagi lah kalau saya cukup bahas. In fact, ini saya dah menyediakan 10 sebenarnya yang saya dapatilah pada tahun 22 ni yang sangat signifikan dan ada kaitannya secara langsung dengan kehidupan petani lah, beragama, berbangsa, bernegara di dunia ini. Tapi itu yang penting di sana dalam kajian-kajian mendapati bahwa petani Malaysia itu insyaAllah petani punya kekuatan yang tersendiri yang sudah didesain oleh Allah Ta'ala untuk petani mengharungi kehidupan dengan baik dan berkesan. Okey, jadi masa kita tersisa lebih kurang 3 minit ya. Mungkin Tuan boleh memberikan rumusan untuk topik kita pada hari ini. Alright. Sebagai rumusan saja untuk 22 ni, tentunya saya tadi itu perbezaan saya itu sebagai salah satu sumber dalam Rampai Pagi ini adalah untuk berkongsikan, untuk melihat aspek kehidupan kita ini daripada perspektif psikologi, psikospiritual atau khususnya lah, supaya kita ini dapat mengimbangi pemikiran, bahan-bahan bacaan, perkembangan semasa yang kita ini ambil daripada barat itu. Rupanya ada lagi kebijakan lokal lah, ketani, dan yang paling penting itu agama ketani untuk ketani menilai kehidupan yang dengan berkesan. Dan apa yang lebih penting di sana adalah sebab saya melihat daripada ini tingkah laku manusia, bahwa ketani manusia ni Allah sudah desain Allah Taala tu untuk ketani berinteraksi, untuk connect antara satu sama lain. Dan insya-Allah untuk ketani itu bekerjasama, dan sekali itu untuk ketani lebih terbuka untuk melihat apa jawapan pandangan orang lain. So dengan ketiga-tiga ciri ini tadi insya-Allah ketani akan dapatlah menjadi individu yang lebih produktif, individu hamba Allah Taala yang sentiasa mensyukuri apa yang ketani ada, dan insya-Allah akan menjadi warga negara berdasarkan yang lebih boleh diharapkan untuk ketani memacu kehidupan dan kemajuan negara Brunei Darussalam, insya-Allah. Ya, alhamdulillah ya. Sebenarnya memang menarik ya topik yang kita bincangkan. Kalau kan dibincangkan pun memang dah habis, tapi telah sedikit sebanyak memberikan ketani suntikan semangat dan juga inspirasi, motivasi dalam kehidupan kita. Banyak perkara yang tadi ambil kira. Kalau tadi saya memang tertarik dengan menghargai pengalaman. Jadi dengan adanya pengalaman yang ketani lalui tahun 2022 ini, semoga ini menjadi pengajaran dalam kehidupan kita dan juga memperbaiki lagi ya. Betul, dan pengalaman juga boleh mendewasakan kita ni sebenarnya Tuan. Tidak semestinya pengalaman buruk atau sentiasa buruk saja, tapi mungkin kalau Tani lihat dari segi sudut perspektif yang positifnya, ada sesuatu yang boleh Tani pelajari, yang boleh Tani jadikan iktibar daripada pengalaman tersebut. Baiklah, alhamdulillah perkongsian hari ini cukup bermanfaat sekali, dan kami di Perampai Pagi mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Mulia Tuan Rusli Bujang selaku kaunselor profesional yang turut menyerikan Rampai Pagi hari ini. Terima kasih Tuan. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.